matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju.
melihatmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian rataan jiwamu memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yanfa'una hubbuhu 'indak. Allahumma ma razaqtana mimma nuhibbu faj'alhu quwwatan lana fima tuhibbu. Allahumma ma zawaita 'anna mimma nuhibbu faj'alhu firaghan lana fima tuhibbu.
اللهم ارزقنا حبك وحب من ينفعنا حبه عندك. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب. اللهم ما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. آمين آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak, tuan-puan yang budiman, yang beriman, yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? Masya Allah, subhanallah, masa itu berjalan, ya, masa itu berlalu, dan pada pagi ini kita telah pun berada pada pagi yang ke-29 Ramadan. Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian, ketentuan Allah itu berlaku kepada setiap hamba-hambanya. Kita dengan keadaan kita, ya, saudara-saudara kita di serata dunia dengan keadaan-keadaan mereka, ya, dengan takdir yang telah Allah tetapkan kepada mereka. Mudah-mudahan sahabat-sahabat sekalian, ya, kita mengambil pengajaran ataupun mengambil faham daripada beberapa potongan ayat Al-Quran yang Ustazah akan bacakan sekarang, insya-Allah. Di mana ayat-ayat ini adalah ayat-ayat tentang hidayah, tentang bagaimana Allah menambahkan hidayah kepada hamba-hambanya. Allah telah menunjukkan kita sahabat-sahabat, ya, selama 29 hari dalam madrasah Ramadan untuk membiasakan melazimi sesuatu perkara yang mungkin sebelumnya kita tidak biasa. Untuk kita istiqamah, amalan-amalan yang mungkin sebelumnya kita buat on off, sekejap ingat, sekejap lupa. Jadi apa yang kita perlukan sahabat-sahabat sekalian ialah Allah terus memupuk di atas hidayah itu, hidayah lagi, petunjuk lagi, sehinggalah kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Silakan sahabat-sahabat, ya, untuk sharekan program kita pada pagi ini, di mana ini adalah hari yang kedua akhir untuk mihrab Ramadan, sahabat-sahabat sekalian. Dan ia juga merupakan satu petanda ataupun petunjuk, ya, bahawa maknanya Masya Allah, subhanallah, esok adalah hari yang terakhir insya-Allah untuk Ramadan. Ya, Ramadan berlalu pergi. Kita tidak menyembah Ramadan, tapi kita menjadikan Ramadan ini sebagai jalan, wasilah untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, saya harap semua sehat, ya. Puan Khuzaini, Tuan Ahmad Safri, Puan Jamilia, Puan Rohana, Puan Kasih Masya, semuanya mudah-mudahan berada dalam keampunan dan rahmat Allah Azza wa Jalla. Baik, mari kita lihat suratul Fatah ayat yang keempat. Ini di antara ayat yang Ustazah suka ulang-ulang, ulang-ulang, duduk-duduk ke, ya, rasa serabut kepala, rasa tak sedar hati, selalu mengulang ayat ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Sadaqallahul Azim. Huwallazi, dialah, yakni Allah, anzala sakinah, yang menurunkan ketenangan, fi qulubil mu'minin, menurunkan ketenangan dalam hati-hati orang-orang yang beriman, liyazdadu imanan ma'a imanihim, supaya keimanan mereka bertambah di samping keimanan mereka yang telah ada. Dan kepunyaan Allah lah junudus samawati wal ard, tentera langit dan bumi. Wa kana Allahu aliman hakima, dan Allah itu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Sahabat-sahabat sekalian, semalam kita berbicara tentang cinta Allah Azza wa Jalla. Dan hari ini sebenarnya adalah sambungan, ya, kepada perbincangan kita pada semalam. Ya, cuma Ustazah letakkan tajuk batin seindah zahir, kerana ia merupakan di antara tanda-tanda Allah mencintai kita. Ya, ia merupakan di antara tanda-tanda kita bergerak untuk mencintai Allah Azza wa Jalla.
Sahabat-sahabat sekalian, ya, nanti Ustazah akan ulas sikit tentang surah Al-Fatihah ayat keempat. Kalau kita lihat diri kita, keadaan kita, keluarga kita pada saat ini, ya, pada pagi 29 Ramadan, kita boleh list down kan tuan-puan sekalian, puluhan bahkan ratusan kebaikan amal soleh yang telah kita lakukan sepanjang bulan Ramadan ini. Kita baca Quran, kita sedekah, kita buat dakwah, kita santuni anak yatim, kita tolong orang miskin fuqara tuan-puan, kita bangun malam, kita banyak solat, ya, kita zikir, kita wirid, ya. Kita boleh list down kan tuan-puan, puluhan bahkan ratusan amalan-amalan yang kita lakukan di mana kita tahu bahawa ini adalah merupakan bentuk-bentuk amalan yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Tapi Ustazah nak sahabat-sahabat tuan-puan pejamkan mata sekejap. Ya, cukup memadai mendengar suara Ustazah saja. Ya, pejam mata tuan-puan sekalian. Ingatkan balik daripada 1 Ramadan sampailah ke 29 Ramadan ini. Yang tuan-puan, yang kita list downkan itu kemungkinan semata-mata amalan zahir tuan-puan sekalian. Kita kata kita baca Quran, kita kata kita salat, ya, kita kata kita bersedekah dan sebagainya. Itu mungkin sebatas amalan zahir sahabat-sahabat sekalian. Dan cuba bayangkan pada 29 Ramadan ini yang Allah nak lihat pada hambanya. Allah sedang melihat hambanya tuan-puan sekalian, bukan sebatas amalan zahir. Bukan sebatas kita puasa, tidak makan dan tidak minum. Bukan sebatas kita solat, sujud, rokok, tonggang-tonggek tuan-puan sekalian. Bukan sebatas sedekah yang kita keluarkan. Ya, banyak mana pun angka dan nilainya. Tapi subhanallah, cuba bayangkan pada 29 Ramadan ini, Allah melihat jauh ke dalam hati kita masing-masing. Allah melihat bagaimana kita memupuk amalan yang zahir dengan kemuliaan dan kebaikan, kemurnian amalan yang batin. Bagaimana hati kita? Apakah hati kita semakin tunduk kepada Allah Azza wa Jalla ataupun tidak? Apakah hati kita semakin bersih ataupun tidak? Apakah hati kita semakin tawadhu ataupun tidak? Apakah hati kita semakin merindui Allah Azza wa Jalla ataupun tidak? Apakah hati kita sudah siap bersedia untuk berkorban, ya, di jalan Allah Azza wa Jalla ataupun tidak? Ya, Allah melihat amalan batin kita sahabat-sahabat. Kita mungkin asyik menghitung amalan zahir yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan. Tapi Allah melihat jauh ke dalam hati kita masing-masing. Untuk melihat apa telah berlaku kepada batin kita, kepada hati kita. Subhanallah tuan-puan sekalian. Pada ayat yang Ustazah bacakan tadi, Allah menurunkan sakinah pada hati-hati orang yang beriman. Biar bertambah lagi iman mereka dengan campur lagi dengan iman mereka. Dan bagi Allah ada tentera-tentera Allah yang memenuhi langit dan bumi. Sahabat-sahabat, ketika mana Ustazah baca ayat ni tuan-puan sekalian, yang terbayang di fikiran Ustazah adalah alangkah malang dan ruginya aku kalau hati aku tidak bertawakal kepada Allah. Alangkah malang dan ruginya aku kalau hati aku tidak berusaha, tidak berebut untuk merebut cinta Allah Azza wa Jalla. Allah Maha hebat, Allah Maha berkuasa. Allah Maha segala-galanya tuan-puan sekalian. Tentera Allah di langit dan di bumi. Bantu kita, tolong kita, apa saja urusan kita. Asalkan Allah sayang dengan kita. Asalkan kita dapat meraih cinta Allah Azza wa Jalla. Dan subhanallah, untuk memiliki, meraih cinta Allah ini sahabat-sahabat sekalian, ya, seperti mana yang disebut dalam satu muhadarah, ya, dalam satu ceramah daripada Syekh Al-Mughamisi tuan-puan sekalian, apa disebut? Bila Allah mencintai seseorang, jammalahullah batinaka kama jammalallah zahirak. Bila Allah mencintai seseorang, Allah akan perindahkan batinnya seperti mana Allah memperindah zahirnya. Masya Allah, subhanallah. Allah perindahkan tuan-puan sekalian batin ini. Allah jadikan batin kita ini batin yang bersih,
Ya Allah, jadikan hati kita ni hati yang suci, sahabat-sahabat sekalian. Hati yang benar-benar memiliki nilai kebaikan, nilai kejernihan hati. Segala sifat-sifat mahmudah yang baik, Masya Allah, berhimpun dalam hati kita. Segala sifat-sifat yang mazmumah, kita hambat keluar daripada hati kita. Jammalahullah batinaka kama jammalahullah zahirak. Kama jammalallah zahirak. Allah akan perindahkan. Allah akan cantikkan hati kamu. Seperti mana Allah mencantikkan zahir kamu. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Ya, Ustazah nak kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ustazah percaya sahabat-sahabat dah biasa sangat dah dengar cerita ni. Ya, tapi hari ni Ustazah nak bawakan kembali sahabat-sahabat sekalian. Bagaimana pada satu pagi subuh, ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikelilingi oleh para sahabat. Bayangkan, ya, cuba bayangkan sahabat-sahabat. Nabi SAW pada satu pagi subuh, baginda dikelilingi oleh para sahabat dalam masjid baginda. Lalu kemudian Nabi mengatakan, Yatla'ul an alaikum rajulun min ahli jannah. Nabi kata, sekejap lagi akan muncul seorang laki-laki daripada ahli syurga. Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian. Ya, sampai ke hari ni pun kita tak tahu siapakah namanya. Ya, tapi Nabi telah pernah menyebut, Yatla'ul an alaikum rajulun min ahli jannah. Kejap lagi akan muncul seorang laki-laki daripada ahli syurga. Wa idza birrajulu dhatihi yakhruju alaihim taqturu lihyatuhu min atharil wudu. Lalu datanglah seorang laki-laki, ya, dalam keadaan janggut dia tu basah, sahabat-sahabat sekalian, ya, masih lagi menitis-nitis titisan kecil pada janggutnya, masih menitis titisan kecil air pada janggutnya, min atharil wudu, kesan daripada dia berwuduk. Kemudian tuan-puan sekalian, datang lagi hari kedua, datang lagi hari ketiga, dan Nabi SAW masih lagi mengatakan, Yatla'ul an alaikum rajulun min ahli jannah. Muncul lagi nanti seorang laki-laki daripada ahli syurga. Pasti kita boleh membayangkan sahabat-sahabat, bagaimana para sahabat Nabi SAW yang berada di sekitar Nabi, tiap-tiap kali Nabi kata, sekejap lagi muncul laki-laki ahli syurga. Pasti nak tengok. Ya, tuan-puan sekalian. Dan subhanallah, tiap-tiap hari, hari pertama, hari kedua, hari ketiga, tetap muncul orang yang sama. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Ya, kalau ikutkan tuan-puan, mungkin sahabat-sahabat nak tengok, wah, siapa dia? Apakah orang yang datang daripada sahabat yang masuk peperangan Badar? Apakah sahabat yang pergi perang sana sini? Apakah sahabat yang benar-benar hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tapi tiba-tiba dilihat tuan-puan sekalian, adalah seorang laki-laki yang hanya beberapa orang je kenal dia. Ini dihuraikan, ya, tentang hadis Nabi SAW tersebut. Laki-laki yang Nabi kata akan masuk, akan muncul laki-laki daripada ahli syurga, di kalangan sahabat-sahabat tu berapa orang je kenal dia. Dia tidak dikenali, tuan-puan sekalian. Jadi Masya Allah, tuan-puan sekalian, menyebabkan di kalangan sahabat, iaitu Abdullah ibn Amr al-As, ya, telah pun maknanya pergi, ya, dihantar sahabat-sahabat lain mewakilkan kepada Abdullah bin Amr bin al-As, diwakilkan untuk apa? Tolong pergi tengoklah. Ya, pelik sangat ni. Orang tu kita pun ramai tak kenal dia. Ya, siapa yang Nabi cakap sampai 3 kali ni, 3 hari, tiap-tiap pagi Nabi kata muncul ahli syurga dan wajah yang sama. Subhanallah, tuan-puan sekalian. Maka di kalangan mereka pun menghantar Abdullah bin Amr bin al-As untuk bertemu dengan laki-laki tersebut. Faqala lirrajul inni lahaitu. Ya, maka dia pun pergilah tengok laki-laki tu, tuan-puan sekalian. Ya, kemudian dia kata, inni lahaitu abi. Ya, aku ni ada masalah dengan ayah aku. Ini kata-kata daripada Abdullah bin Amr bin al-As. Ya, jumpa laki-laki tadi berhelah, tuan-puan sekalian. Sebab apa? Sebab nak tumpang menginap, nak tumpang ikut laki-laki tadi. Aku ni ada masalah sikit dengan ayah aku. Fa aqsamtu alla adkhula alaihi thalatha. Maka aku pun, ya, berjanjilah tak naklah mendekati ayahku sampai 3 hari. Ya, mungkin nak bagi suasana tu harmoni.
fa in ra'aita an tu'wiyani ilaika hatta tamdi fa'alta. Ya, jadi kalau bolehlah aku ni ikut kamu sampai berlalunya 3 hari itu, ya 3 hari yang aku tak nak jumpa dengan ayah aku ni, kalau boleh aku ikut kamu, maka bolehlah, ya. Bagaimana? Bolehkah aku ikut kamu? Faqala rajul, maka laki-laki tadi, subhanallah tuan puan sekalian, mengatakan na'am. Fabata indahum Abdullah tilkal layali thalath. Ya, dia kata boleh, ikutlah aku kat rumah aku. Maka menginaplah sahabat-sahabat Abdullah ibnu Amr ibn al-As 3 hari kat rumah laki-laki tu. Falam yarahum yaqumu minal laili syai'a, dan dia tak dapati pun laki-laki tu bangun malam. Ghaira annahu idza ta'arra minal laili wa taqallaba ala firashih dzakara Allah azza wa jalla wa kabbar. Cuma yang dia dapati, laki-laki tu bila dia berbalak-balik, ya, bila dia pusing kanan, pusing kiri masa dia tidur, Abdullah ibni Umar al-As tadi boleh mendengar laki-laki tadi zikrullah, menyebut nama Allah, wa kabbar, dan membesarkan Allah. Masya Allah, subhanallah. Dia tak bangun malam tuan-puan sekalian. Tapi bila dia terjaga, tersedar, ya, beralih ke kanan, beralih ke kiri, maka akan keluar pada lisannya sahabat-sahabat sekalian zikrullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah dan sebagainya. Hatta yaquma li salatil fajr. Sampai dia bangun sembahyang subuh. 3 hari tuan-puan sekalian. Abdullah melihat, dia tak bangun malam. Tapi asal dia terbolak-balik, asal dia pusing kanan, pusing kiri, cepat saja dia ingat kepada Allah. Cepat saja dia membesarkan Allah. Dan kemudian dia bangun ketika mana? Li salatil fajar. Qala Abdullah. Lalu Abdullah ni memang merasa heran puan-puan sekalian. Betul ke ni? Betul ke orang ni yang disebut oleh Nabi SAW? Inilah dia. Akan muncul seorang laki-laki daripada ahli syurga. Jadi Abdullah mengatakan kepada laki-laki tadi, ghaira anni lam asma'hu yaqulu illa khaira. Kata Abdullah, aku satu benda yang aku perasan dia ni, aku tidak mendengar daripada dia sebarang perkataan illa khaira, kecuali ayat-ayat yang baik-baik. Kecuali perkataan-perkataan yang baik-baik. Subhanallah, datang daripada hati yang baik sahabat-sahabat sekalian. Falamma madat tilkal layali thalath, ketika mana telah berlalunya 3 hari itu tuan-puan sekalian, wakittu an ahtaqira amalah, sampai aku hampir saja nak memperkecilkan amalan laki-laki tadi. Tak ada apa pun dia buat. Sampai aku hampir nak memperkecilkan amalan laki-laki tadi. Qultulah, lalu aku berkata kepada laki-laki tadi, inni lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hajrun. Sebenarnya aku nak terus terang dengan kamu, aku dengan ayahku tak ada masalah apa-apa pun, tak ada bergaduh apa-apa pun. Jadi aku ni seolah-olah Abdullah ni nak cakap dengan laki-laki tadi, minta maaf lah, aku berhelah saja. Aku tak ada apa masalah pun dengan ayah aku. Walakin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, tapi sebenarnya yang menghadirkan aku untuk ikut kamu adalah kerana aku telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yatla'ul an 'alaikum rajulun min ahli jannah. Nabi telah kata akan muncul seorang laki-laki daripada ahli syurga. Fatala'ta anta thalatha mirar, maka yang muncul adalah kamu sebanyak 3 kali. 3 kali Nabi sebut, 3 kali kamu yang muncul. Fa'aradtu an abita 'indak li'anzura ma 'amaluka fa'aqtadi bih. Maka aku pun rasa sangat teruja, ya, untuk bersama-sama dengan kamu. Ya, nak menemani kamu selama 3 hari. Tujuan aku adalah supaya aku dapat mencontohi kamu. Fa'aqtadi bih. Aku nak tengok amalan kamu dan aku nak mencontohi kamu. Falam araka ta'malu kathira amal. Tapi aku tak tengok pula engkau buat amalan yang banyak-banyak. Faman ladzi balagha bika ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu sebenarnya apa yang menyampaikan kamu terhadap apa yang telah dijamin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faqala ar-rajul, maka laki-laki tadi, subhanallah, ya tuan-puan sekalian, telah pun berkata, ma huwa illa ma ra'aita. Aku adalah apa yang engkau lihat saja, wahai Abdullah. Falamman sarafa Abdullah nadahu ar-rajul. Tengok ya sahabat-sahabat, bila Abdullah sebut macam tu, laki-laki tadi jawab dengan penuh tawaduk. Aku ni Abdullah betul-betul macam mana yang kamu lihat. Full stop.
Aku ni Abdullah betul-betul macam mana yang kamu lihat. Maksud dia sahabat-sahabat, kalau kamu lihat aku tak bangun malam, ya aku tak bangun malam. Ya, kalau kamu tak lihat pun amalan zahir yang banyak, ya. Macam itulah, aku ni macam mana yang kamu lihat. Maka beredarlah Abdullah, tuan-puan sekalian. Falamman sarafa Abdullah, bila Abdullah pun dah melangkah beredar, nadahur rajul, laki-laki tadi panggil balik. Faqala, maka laki tadi berkata, faqala rajul, ya, ma huwa illa ma ra'aita, tak ada apa kecuali apa yang engkau lihat. Ghaira anni la ajidu fi nafsi, cuma dalam hatiku wahai Abdullah, tidak ada sedikit pun dalam hatiku, li ahadin minal muslimina, tidak ada dalam hatiku perasaan ghisya, perasaan cemburu, dengki, iri hati, tak puas hati terhadap seluruh muslimin. Tidak ada di dalam hatiku sebarang rasa kedengkian, kebencian, iri hati terhadap seluruh orang-orang Islam. Wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allahu iyyah. Aku pun tidak ada rasa apa-apa bila melihat bahagian orang lain daripada banyaknya nikmat mereka, pemberian Allah kepada mereka. Sikit pun aku tak ada rasa hasad, ya tak ada rasa apa-apa bila melihat nikmat yang Allah berikan kepada orang lain. Fansarafa Abdullah wa huwa yaqul, maka Abdullah pun berpaling dan Abdullah sempat mengatakan, hadhihi allati balagat bika wa hiya allati la nutiq, inilah kedudukan yang menyampaikan engkau kepada apa yang Nabi SAW telah sebut, adapun aku tidak mampu untuk sampai kepada tahap itu. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian. Tolonglah ambillah buah daripada pengajaran hadis ini yang sangat besar maknanya. Ustazah bukan bercakap sahabat-sahabat untuk menafikan tentang amalan-amalan soleh yang telah kita lakukan. Sahabat-sahabat, kalau dapat buat amalan soleh yang zahir ke yang batin sebanyak-banyaknya, Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin, buatlah. Di sana ada banyak nas, banyak ada dalil. Ya, banyak sangat saranan, suruhan, galakan supaya bangun malam, supaya baca Quran, supaya sedekah, supaya amar ma'ruf nahi mungkar. Banyak sangat. Tapi jangan lupa sahabat-sahabat. Jangan lupa. Jangan terpedaya. Orang tua-tua dulu, Masya Allah, subhanallah, bijak pandainya orang tua-tua dulu. Dia kata perkataan hati-hati. Ya, orang tua dulu tuan-puan pilih perkataan, dia kata apa? Hati-hati, berhati-hatilah. Maksud dia apa? Berhati-hatilah, perhatikan hati. Perhatikan hati. Nak bagi tahu 2 kali tu, hati-hati. Nak suruh tengok mana tuan-puan? Hati kita kena tengok. Ya, kamu buat amalan, sebanyak mana pun amalan kamu yang dapat dilihat secara zahir. Tapi hati-hati, tengok hati kamu. Perhalusi hati kamu. Jangan yang lahir daripada amalan-amalan zahir kita adalah kesombongan. Jangan yang lahir daripada amalan-amalan kita adalah kita merasakan diri kita jauh lebih hebat, jauh lebih baik daripada orang lain. Dan mulai melihat orang lain dengan pandangan sebelah mata. Jangan kita rasa bila kita dah buat segala bentuk amalan, wah kita nak bersandar dengan amalan kita. Amalan kita sangat banyak. Kita dapat tu pun sebab amal kita. Kita dapat ni sebab amal kita. Dah mula kita menyandarkan. Kita dapat itu dan ini sebab malam tadi kita solat, malam tadi kita sedekah dan sebagainya. Pada satu tahap tuan-puan sekalian, kita rasa malu nak cakap macam tu. Pada satu tahap. Kecuali cukup kita mengatakan semuanya kerana rahmat Allah. Kerana semuanya rahmat Allah. Bahkan kita bangun malam tadi pun kerana rahmat Allah. Kita baca Quran pun kerana rahmat Allah. Kita dapat menyantuni orang pun kerana rahmat Allah. Kita dapat sedekah pun kerana rahmat Allah. Malu untuk kita kata, aku dapat benda tu, aku dapat ini sebab aku buat amalan tu semalam. Sampai satu tahap, kalau kita memperhalusi hati, memperhalusi perkataan kita, kita akan rasa malu. Nak menyandarkan itu dan ini pada amalan kita. Semuanya daripada rahmat Allah. Bertali arus, rahmat. Bercucuran, rahmat. Jadi kita rasa malu nak menyandarkan apa-apa pun dengan amalan kita. Ini adab kita dengan Allah, sahabat-sahabat sekalian. Dan ini adalah persoalan perbincangan yang selalu kerap berlaku kepada orang yang dah banyak amalan. Banyak amalan dah jadi masalah juga.
Bukan tujuan ustazah nak membantutkan semangat kita untuk melakukan amal soleh. Ya tuan puan, buat amal. Tapi ingat, hati-hati. Pastikan bersama-sama dengan amalan kita itu, hati kita menjadi semakin jernih. Sebab itu bila orang baca Quran dalam bentuk tuan puan ditambah lagi hidayah. Baca Quran tu pun Allah bagi hidayah, tu Allah bagi petunjuk. Baca lagi Quran, bertambah lagi hidayah. Fahami Quran, bertambah lagi hidayah. Amalkan Quran, bertambah lagi hidayah. Ini proses yang kita nak berlaku dalam hidup kita. Baik, kita masuk bulan Ramadan dengan hidayah Allah. Kita dapat puasa dengan hidayah Allah. Kita puasa, bertambah lagi hidayah. Kita buka, bertambah lagi hidayah. Kita puasa lagi, bertambah lagi hidayah. Hidayah, sampai kita bertemu Allah. Ini proses yang kita nak, tuan-puan. Tapi proses ini, ataupun kita katakan untuk meraih istiqamah tadi, tuan-puan, memerlukan kepada tazkiyatun nafsi. Tengok bagaimana hati kita masing-masing. Ustazah bacakan, ya subhanallah tuan-puan sekalian, surah Maryam ayat 76. Soal hidayah di atas hidayah, bertambah lagi dengan hidayah dan hidayah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairum maradda. Dan Allah akan menambah petunjuk kepada mereka yang telah mendapat petunjuk. Masya Allah, subhanallah. Sebab tu sahabat-sahabat ya, tangisan kita pada akhir Ramadan ni, tangisan mohon kelangsungan hidayah. Tanpa hidayah kita tak mungkin boleh istiqamah, sahabat-sahabat sekalian. Tangisan merayu, merintih, wahai Allah, tidak ada yang boleh memberi hidayah kecuali Engkau Al-Hadi, yang maha memberi hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha yahdi man yasha. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan kamu pun tidak boleh memberi hidayah kepada siapa yang kamu cintai. Sebaliknya Allah lah yang memberikan hidayah kepada siapa yang Allah kehendaki. Tuan-puan, kita sentiasa menyebut tuan-puan, setiap hari dalam salat kita tak kurang 17 kali. Terlalu indah, terlalu indah. Kita sebut apa? Kita ungkap apa? Suratul Fatihah. Suratul Fatihah. Semakin kita baca suratul Fatihah, hidayah ditambah dengan hidayah, hidayah ditambah dengan hidayah. Terasa tak tuan-puan? Terasa tak bila kita salat, kita baca suratul Fatihah, kita terasa Allah tambah lagi hidayah di atas hidayah, petunjuk di atas petunjuk. Cuba bayangkan masa kita membaca suratul Fatihah. Bila kita kata, Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim, waladdallin. Kita rasa apa masa baca tu sahabat-sahabat? Apa yang berlaku masa kita baca? Ya, kita kata, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, ya Allah. Jalan yang Engkau berikan nikmat kepada mereka. Siapa dia golongan yang Allah bagi nikmat? Para nabi, tuan-puan, para rasul, para syuhada, para salihin. Apa yang berlaku sahabat-sahabat? Kita mengulang tiap-tiap hari sekurang-kurangnya 17 kali. Bila kita baca tu tuan-puan sekalian, apa yang berlaku? Sepatut dan sewajarnya tuan-puan, kita akan menjiwai, kita akan mengikuti bagaimana jalan yang telah disusuri oleh para anbiya, oleh para salihin. Atau kita baca dalam keadaan kita majhul hal, dalam keadaan tak tahu pun Nabi tu macam mana hidupnya. Ya, para Nabi hidupnya bagaimana? Para Rasul hidupnya bagaimana? Para salihin, para syuhada hidupnya bagaimana? Kita tak tahu pun bagaimana kehidupan mereka, tidak pernah membekas dalam jiwa kita, kita tak ada masa dan kesempatan untuk mengkaji sirah mereka, dan setiap hari kita mengatakan siratal ladzina an'amta alaihim. Kita mengatakan ihdinas siratal mustaqim, sedangkan kita tak tahu pun macam mana cara hidup mereka, macam mana pengorbanan mereka, macam mana kesabaran dan syukur mereka. Subhanallah tuan-puan sekalian, bila hidayah ditambah dengan hidayah, setidak-tidaknya
hasil daripada solat kita, hasil daripada suratul Fatihah yang kita ulang-ulang, kita terasa, ya Allah, aku ni kena beri kesempatan nak mengkaji, nak menerokai, nak menjiwai sirah nabawiyah, sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku ni kena tengok Quran, qisasul Quran, kisah-kisah qisasul anbiya, kisah-kisah para nabi dalam Quran. Sekurang-kurangnya aku tahu macam mana kehidupan para anbiya, macam mana kehidupan para syuhada. Subhanallah tuan-puan, inilah Allah menambah petunjuk kepada mereka yang telah mendapat petunjuk. Dan kita tak boleh bayang sahabat-sahabat sekalian bagaimana keadaan kita yang berada dalam cahaya petunjuk yang sangat terang. Macam mana tubuh badan kita akan ringan untuk mentaati Allah. Ya, bagaimana Allah akan menjaga kita supaya apa? Supaya tidak terjebak kepada maksiat dan dosa. Petunjuk di atas petunjuk di atas petunjuk. Dan amal-amal soleh yang kekal itu lebih baik pahalanya di sisi Tuhanmu dan lebih baik kesudahannya. Lalu orang yang diberikan petunjuk di atas petunjuk, tuan-puan, hatinya, ya Allah berikan petunjuk tadi, yahdi qalbah. Allah memberikan petunjuk kepada hati, tuan-puan sekalian, pada batin kita. Lalu apa yang berlaku, hati kita itu cenderung dengan apa yang ada di sisi Allah, lebih daripada keterujaan dan kecenderungan daripada apa yang ada di depan mata, daripada perhiasan dunia. Dalam surah Muhammad ayat yang ke-17, sahabat-sahabat sekalian, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allahu akbar. Walladzina ihtadaw, dan orang-orang yang mendapat petunjuk. Dah dapat petunjuk tuan-puan, dah dapat petunjuk dah. Macam kita sekarang ni dalam bulan Ramadan ni dah dapat petunjuk dah ni. Walladzina ihtadaw, dan orang-orang yang mendapat petunjuk, zadahum huda, tambah lagi kepada mereka itu petunjuk. Allah tambah lagi petunjuk. Wa atahum taqwahum, dan Allah bagi lagi kepada mereka ketakwaan sebagai balasan, tuan-puan sekalian. Masya Allah, Masya Allah. Allah yang maha baik. Semuanya tidak terhenti di sini, sahabat-sahabat sekalian. Semuanya tidak terhenti pada 30 Ramadan. InsyaAllah kalau panjang usia kita. Sebaliknya apa yang berlaku, hidayah ditambah dengan hidayah, cahaya di atas cahaya, petunjuk di atas petunjuk. Masya Allah, subhanallah. Apakah kita lupa dengan ayat yang ke-13 yang kita selalu baca daripada suratul Kahfi pada setiap hari Jumaat? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sesungguhnya mereka adalah pemuda-pemuda yang yakin kepada Allah. Pemuda-pemuda yang beriman kepada Allah. Wazidnahum huda, dan kami tambahkan kepada mereka hidayah. Kami tambahkan kepada mereka petunjuk. Jangan fikir soal hidayah pada orang yang sedang melakukan maksiat saja, tuan-puan sekalian. Jangan fikir soal hidayah kepada pelaku-pelaku dosa saja, tuan-puan sekalian. Hidayah juga adalah untuk semua, bahkan orang-orang beriman. Hidayah juga adalah untuk orang yang sedang melakukan ketaatan yang kita nampak secara zahir. Kalau tidak ada hidayah daripada Allah, kekallah amalan zahir, semata-mata amalan zahir sedang hatinya kotor. Kekallah amalan zahir semata-mata yang nampak dekat pandangan manusia, sedang hati dia berlumpur, berkarat. Penuh dengan riak, sum'ah, takabur, ujub dan sebagainya, sahabat-sahabat sekalian. Tetapi yahdi qalbah, Allah telah memimpin, memberikan petunjuk kepada hatinya. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, tangisan kita pada 29 Ramadan, 30 Ramadan lebih deras daripada hari-hari sebelumnya. Tangisan kita lebih kuat daripada hari-hari sebelumnya. Kenapa sahabat-sahabat sekalian? Sebab kita berharap agar Allah menerima amalan-amalan yang kita lakukan. Kita berharap agar Allah menerima kita zahiran wa batinan, zahir dan batin, sahabat-sahabat sekalian. Allah tidak hanya melihat kepada zahir kita, tapi Allah melihat apa telah berlaku kepada hati kita. Apalah nilai amalan kita, sahabat-sahabat sekalian, kalau dalam hati kita ada riak, ya syirik
Syirik asghar tuan-puan, syirik khafi, syirik yang tersembunyi telah berlaku, bertepek dalam hati kita. Apalah gunanya sahabat-sahabat sekalian? Apalah gambaran, apalah gunanya sahabat-sahabat sekalian kalau dalam hati kita sebenarnya pada amalan-amalan yang kita lakukan, kita nak sangat orang tahu. Dan kita merasa sangat senang dengan puji-pujian orang. Kita merasa termotivasi dengan penghargaan orang. Tak cukupkah kita? Tak termotivasikah kita dengan kalam Allah, dengan ayat-ayat Allah? Tak termotivasikah kita dengan ayat hasbunallah, hasbunallah, cukuplah bagi kami Allah. Allah yang maha melihat, Allah yang maha mengetahui, Allah yang maha menerima. Ya Allah ya Tuhan, Allah yang maha menerima dan Allah maha baik. Padahal yang kita persembahkan benda busuk je, benda buruk je. Tak ada suci bersihnya tuan-puan. Tak ada yang betul-betul suci bersih ya, saya rasa tak ada lah. Tapi Allah terima, Allah bersihkan, Allah bersihkan. Subhanallah, subhanallah, Allah maha baik. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, tangisan kita pada akhir Ramadan, kenapa? Kita tak nak hidayah tu terputus. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Banyak-banyaklah baca akhir Ramadan ni. Wahai Allah, jangan kau cabut ya Allah daripada hati kami. Rabbana la tuzigh qulubana. Jangan kau cabut daripada hati kami. Setelah engkau berikan hidayah kepada kami ya Allah. Dengan hidayahmu lah kami dapat berpuasa. Dengan hidayahmu lah kami dapat duduk dalam majlis ilmu. Dengan hidayahmu lah kami dapat menghidupkan malam kami. Dengan hidayahmu lah kami dapat hafaz Quran, khatam Quran. Dengan hidayahmu lah kami tergerak hati nak bagi sedekah. Dengan hidayahmu lah kami dapat taat pada mak ayah kami. Dengan hidayahmu lah kami dapat menyantuni fakir miskin. La tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Tapi jangan cabut ya Allah. Setelah engkau berikan hidayah kepada kami. Jangan cabut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Kurniakanlah kepada kami daripada sisimu rahmat ya Allah. Kasih sayang. Innaka antal wahhab. Engkau adalah pengurnia. Kau adalah pemberi yang tak pernah putus-putus memberi kepada kami. Dan yang kita minta sahabat-sahabat adalah hidayah daripada Allah. Tanpa hidayah, amalan zahir kita kekal zahir. Tidak pernah membersihkan yang batin. Tidak pernah memperindahkan yang batin, sahabat-sahabat. Sebab itu, kita mohon hidayah daripada Allah Azza wa Jalla. Dalam surah Al-Muddathir, ayat yang ke-31 ya, Allah sebut wa yazdadal ladzina amanu imana, dan supaya orang-orang yang beriman tu bertambah lagi imannya. Pada akhir Ramadan ni sahabat-sahabat kita bercakap soal nilai tambah. Jangan terhenti, jangan terputus. Jangan semuanya berakhir di sini sahabat-sahabat sekalian. Biar hidayah bertambah, biar iman bertambah, biar taqwa bertambah. Tengok macam mana kita memahami ayat-ayat Quran, tuan-puan sekalian. Nabi SAW bersabda, Innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawba. La yukhalliqu fi jawfi ahadikum kama yukhalliqu thawba. Fas'alullaha ta'ala an yujaddidul iman fi qulubikum. Sesungguhnya iman yang berada dalam hati kamu boleh saja menjadi lusuh. Seperti mana pakaian kamu menjadi lusuh. Oleh itu mohonlah daripada Allah Azza wa Jalla supaya Allah tidak melusuhkan iman dalam hati kita. Supaya Allah yujaddidul imana fi qulubikum. Memperbaharui iman dalam hati kalian. Subhanallah. Jangan sampai tiba-tiba tuan-puan masuk satu Syawal iman kita lusuh. Taqwa kita lusuh. Hidayah kita susut dan berkurangan. Lalu doa kita, rintihan kita pasti lebih-lebih lagi. Wahai Allah, perbaharui iman kami ya Allah. Kami nak berdepan dengan zaman. Kami nak melalui lagi sisa-sisa umur kami ya Allah dengan pelbagai bentuk cabaran. Tambahi iman kami, tambahi petunjuk untuk kami. Subhanallah sahabat-sahabat sekalian.
Jagalah yang zahir dan yang batin. Jadilah yang batin lebih cantik daripada yang zahir. Jadilah yang batin hati kita lebih murni, tuan puan, daripada apa yang orang lihat daripada zahir kita. Mohonlah kepada Allah, sahabat-sahabat sekalian, ya Allah, suci bersihkan hati kami, ya Allah. Berilah cahaya kepada hati kami, ya Allah. Indahkanlah hati kami, ya Allah. Cantikkanlah hati kami lebih cantik daripada zahir kami. Sucikanlah hati kami lebih suci daripada hati kami, daripada zahir kami, ya Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, inilah yang Ustazah maksudkan sebenarnya dengan cantikkah ya ataupun zahir kita batin kita seindah zahir ataupun tidak. Inilah yang berlaku pada akhir Ramadan kita, sahabat-sahabat. Ustazah bersyukur pada Allah Azza wa Jalla. Ya, Ustazah tak tahu nak cakap macam mana, sahabat-sahabat sekalian. Allah Maha baik. Padahal Ustazahnya tak baik. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. Padahal sungguh tuan puan, Ustazahnya tak baik. Ya. Dosa mereput dalam hati. Macam anai-anai tuan puan sekalian. Dosa lama, dosa baru. Dosa lama dah mereput, dosa baru datang pula, bertumpuk-tumpuk. Subhanallah. Ya Allah, ya Tuhan, rasanya memang, ya Allah, memang tak baik. Banyak benda busuk, banyak benda buruk. Tapi Allah Maha baik. Allah Maha baik. Tak tahu nak cakap macam mana, tuan puan. Allah Maha baik. Boleh Allah pilih orang ni tak baik. Ya. Tapi Allah pilih, tuan puan sekalian, berikan dia kekuatan, berikan dia peluang dan kesempatan untuk cuba mengajak orang ramai supaya apa? Supaya sentiasa terbimbing juga. Ya, bersemangat dalam bulan Ramadan ni. Setiap hari alhamdulillah Allah memudahkan kepada kita ya untuk kita bersama-sama dalam mihrab Ramadan. 2 hari yang Ustazah tak dapat tuan puan ya kerana ayah Ustazah sakit. Tiap-tiap pukul 6.30 pagi Ustazah resah. Resah sangat. Allahu Akbar. Waktu ni adalah waktu pertemuan aku dengan sahabat-sahabat fillah dekat mihrab Ramadan. Ya, tapi nak buat macam mana? Internet pula tak elok. Ya, line pula tak ada kat sana. Ya. Jadi ya Allah, macam mana nak buat? Orang kata apa? Tak senang duduk. Tak senang duduk. Daripada 6.30 sampai 7.30 pagi. Masa 2 hari yang tak bersiaran tu. Tak senang duduk. Ya, sebab apa? Sebab Masya Allah, Allah dah ikat hati kita sahabat-sahabat nak bertemu. Ya, Ustazah juga terasa malu dengan apa yang Ustazah cakap. Malu tuan puan. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Allah marah kamu cakap benda kamu tak buat. Dan memang Ustazah tak berupaya nak buat semua yang Ustazah cakap. Kecuali dengan Allah tu istighfar banyak-banyak. Ya, taubat banyak-banyak. Sehinggalah pada hari yang ke-29 Ramadan, momentum kita jangan jatuh, sahabat-sahabat, jangan lari. Air mata kita jangan kering, tuan puan sekalian. Hati kita jangan jadi keras. Ya, sebaik kita nak meninggalkan Ramadan, patutnya air mata kita makin deras. Kenapa? Sebab kita takut hidayah itu hilang. Kita takut iman itu lusuh. Menangis. Wahai Allah, jangan ambil ya Allah, jangan putuskan ya Allah. Tambah lagi hidayah pada kami, tambah lagi iman pada kami, tambah petunjuk pada kami. Masya Allah, subhanallah. Ya, lalu sahabat-sahabat kita akan sentiasa berada dalam keadaan mudah-mudahan hati itu hidup. Lupakan saja semua amalan yang kita dah buat. Tak payahlah nak ingat-ingat, nak catat-catat ke nak kira-kira, tak payah. Itu safe Ustazah lah, sahabat-sahabat ya. Pada Ustazah tak payah catat lah banyak mana tahajud ke, banyak mana sedekah, tak payah catat. Kita lupakan saja. Dan Allah tidak pernah mensia-siakan kebaikan orang-orang yang baik, amalan orang-orang yang mengharapkan Allah. Innallaha la yudayyi'u ajral muhsinin. Allah tak pernah sia-siakan. Kita tak perlu ingat pun. Kita tak perlu catat, okey, satu Ramadan tulislah macam-macam kebaikan. Mungkin ada orang mengatakan patut tulis sebagai motivasi, ya silakan. Ustazah tidak menafikan, mungkin di sana ada justifikasinya juga. Tapi safe Ustazah tak payah tulis. Ya, apa saja kebaikan yang kita dah buat, dah lupakan. Yang kita nak, mohon hidayah, tambah iman, tambah hidayah, tambah iman. Lagi dan lagi dan lagi dan lagi. Ya, kebaikan akan datang bersama-sama dengan penambahan iman dan hidayah.
InsyaAllah tuan-puan sekalian, kekuatan akan hadir, kekuatan akan datang bersama-sama dengan penambahan hidayah dan iman tadi. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kita tak nak putus hubungan dengan Allah Azza wa Jalla. Kerana itu, pada 29 Ramadan dan 30 Ramadan bukan waktu untuk kita menghitung-hitung amalan-amalan yang kita lakukan. Tapi ini adalah saatnya kita menghitung taksir, kelemahan, kekurangan, kekhilafan atas apa yang telah berlaku. Ya Allah, aku terlupa ya Allah untuk menjenguk ke dalam hatiku, padahal itulah tempat yang kamu akan jenguk terlebih dahulu. Itulah tempat jatuhnya pandangan kamu ya Allah. Ya, aku beramal, tapi mungkin amalan aku sebatas zahir saja. Hati tak ada rasa apa-apa, tak berubah. Ya, aku baca Quran, khatam berkali-kali, tapi takkan tak jumpa ayat suruh tutup aurat tuan-puan sekalian. Minta maaf saya cakap. Takkanlah tak jumpa khatamnya berkali-kali tuan-puan sekalian, tapi takkan tak jumpa sahabat-sahabat. Kita baca Quran, tak jumpa ke ayat suruh berbakti pada mak ayah. Tak jumpa ke ayat jangan mencuri. Tak jumpa ke ayat riba tu merupakan dosa besar. Apa yang kita nak banggakan membaca Al-Quran tuan-puan banyak-banyak, tapi kita masih lagi bergelumang dalam riba. Apa yang kita nak banggakan membaca Quran banyak-banyak, tapi kita masih buat benda yang memang Allah tak suka, benda kemungkaran, benda yang padahalnya tuan-puan tak sengaja lain cerita tuan-puan, tak sengaja lain cerita. Tapi kalau pada peringkat orang dah bagi teguran, orang dah bagi nasihat, Quran sebut dalam ayat yang kita baca, tapi kita tetap cuba nak mengeraskan hati kita untuk tidak mahu tunduk kepada Allah Azza wa Jalla. Ini soal hati. Jangan dibangga-banggakan dengan amalan-amalan zahir semata-mata. Hati kita patut berubah bila baca Quran. Masya Allah, subhanallah, terlalu indah kalamullah tuan-puan sekalian, terlalu indah. Terlalu indah, kejap menangis, kering air mata, menangis balik. Tiba-tiba rasa nak suka pun ada, nak senyum pun ada. Masya Allah, nyamannya, tenangnya. Itulah keadaan yang berlaku bila kita baca Quran. Kalau tak khatam pun tak apa. Andai kata tak khatam tuan-puan sekalian, tapi Masya Allah, subhanallah, dia berhenti pada setiap ayat tu tuan-puan sekalian. Ustaz ambil contoh ya sahabat-sahabat sekalian, ini sebagai apa? Nak bagi semangat pada kita semua. Kita ambil contoh ya sahabat-sahabat, bagaimana Asma bintu Abi Bakar. Seorang sahabat tuan-puan sekalian, namanya Ubaid bin Hamzah. Dia dengar masa tu dia nak pergi pasar, dia dengar Asma bintu Abu Bakar mengulang-ulang surah At-Tur ayat 27. Dia pergi pasar, Ubaid pergi pasar, alaihissalam pergi radhiyallahu an pergi pasar, balik semula Asma bintu Abu Bakar masih lagi mengulang ayat 27. Tengok macam mana sahabiah baca Quran. Ayatnya bertajuk apa? Ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Famannallahu alaina wa waqana 'adzabas samum. Famannallahu alaina wa waqana 'adzabas samum. Asma bintu Abu Bakar baca berulang-ulang sampai lumat tuan-puan. Menangis, berhenti, menangis. Pergi pasar, sahabat yang bernama Ubaid balik, masih lagi Asma baca kat situ. Apa maksud dia? Ini gambaran orang-orang di akhirat besok, ketika mana mereka takut sangat dengan azab yang dah nampak menjulang-julang, tapi kemudian Allah memberikan kurniaan kepada golongan ini, maka Allah memberikan kurniaan kepada kami dan memelihara kami daripada azab neraka. Ayat itu dibaca oleh Asma bintu Abu Bakar. Orang kata sampai kering air mata. Sa'id bin Jubair tuan-puan sekalian membaca surah Al-Baqarah ayat 281. Sehingga puluhan kali. Sampai benda itu menambah iman dalam hatinya. Sampai benda itu memberikan rasa dalam jiwa dia. Ayat yang bagaimana? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. وَاتَّقُوا,
Dan takutlah kamu yauman turja'una fihi ilallah, sebab kamu akan bertemu dengan satu hari, yauman, pada satu hari, turja'una fihi ilallah, yang kamu akan kembali kepada Allah. Masya Allah, Sa'id bin Jubair mengulang ayat ini puluhan kali. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Baca sampai menangis, baca tuan-puan sekalian, ia sampai masuk, sampai menambah iman, menambah hidayah dalam hati. Ini baca Quran yang sebenar-benarnya, sahabat-sahabat sekalian. Sebab itu, Ustazah mengingatkan diri sendiri dan sahabat-sahabat semua. Tangisan, rintihan, munajat, rayuan kita lebih deras lagi pada hari ke-29 dan 30 Ramadan ini. Tak payahlah kita nak berbangga-banggakan dengan amalan-amalan yang telah Allah mudahkan kita lakukan dengan hidayah Allah. Sebaliknya, berikanlah tumpuan pada akhir Ramadan ini, ya, untuk merayu kepada Allah agar kita tidak putus hidayah, agar iman kita tidak susut, agar Allah terus memberi dan memberi lagi kepada kita nikmat menjadi orang baik-baik, tuan-puan sekalian. Nikmat hati yang bersih kepada kita, qalbun salim. Allah jaga kita, Allah pilih kita. Teruslah pandang ke depan. Lupakan saja amal kebaikan yang pernah kita lakukan. Pandanglah ke depan, tuan-puan sekalian. Ya, mintalah daripada Allah keupayaan dan kekuatan untuk kita terus melakukan amal soleh, ya, dalam kehidupan pada sisa-sisa umur yang masih berbaki. Allahumma ja'alna min ahli taubah. Ya Allah, jadikanlah kami ahli taubah. Jadikanlah kami ahli taubat. Jadikanlah kami ahli taubat. Tak tahu kenapa tuan-puan, ya, bila kita munajat pada Allah, minta nak jadi ahli taubat tu rasa sedap je hati. Bila kita sebut, ya Allah jadikan aku ahli taubat, ya Allah, terasa bersama-sama dengan itu keadaan kita adalah keadaan orang berdosa. Kita tak ingat dah ada amal-amal baik ke apa, biarlah, yang tu tak payah ingat lah, ya. Tak payahlah kita nak memandang diri kita ni terlalu mulia. Sahabat-sahabat sekalian, okey, Ustazah nak cerita satu kisah sebelum Ustazah akhiri, ya, sahabat-sahabat. Bagaimana cantiknya tarbiyah daripada Allah Azza wa Jalla. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Ada satu hari tu dalam bulan Ramadan ni yang Ustazah punya program tu back to back, ya. Maknanya Masya Allah, daripada 6.45 pagi tu program bawa sampai malam. Malam tu pukul 10.30. Lepas tu yang petang tu habis pukul 7. Habis pukul 7 tuan-puan, 7 petang, ya. Memang masa hari tu hari Jumaat, ya, saya ingat banyak sangat, Masya Allah, terkumpul banyak sangat program. So Ustazah ni memang duduk kat sini, ya, tuan-puan sekalian, dengan buku-buku apa semua. Kemudian hanya berhenti maknanya untuk solat, qada hajat. Lepas tu di sini balik. Masya Allah. Suami tengok, anak-anak pun tengok benda tu. Ya. Rasanya macam tak ada komunikasi pun dengan orang lain lah rumah ni. Ya, Ustazah kat sini je dan orang semua maklum. Subhanallah, tuan-puan sekalian, ya. Tengok macam mana Allah didik kita. Jadi Ustazah memang menunggu detik sampai habis pukul 7 nak kata dah Alhamdulillah selesai semua, nak cakap pada suami, pada anak-anak, Alhamdulillah selesai semua dah, Alhamdulillah, ya. Tazkirah Umi daripada pagi sampai petang. Rasa nak cakap macam tu lah, ya. Jadi macam bila dah nak program yang paling last selepas asar tu rasa macam dah seronok dah, ya, nak cakap macam tu. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, dalam keadaan Ustazah teruja sangat hati ni. Sebab apa? Okey, dah sampai detik ni dekat nak pukul 7 dah. Maknanya lepas ni wallahu a'lam, maknanya dah habis lah kita nak katakan, ya, nak bagi salam pada dalam online tu dah habis. Subhanallah, tiba-tiba Ustazah dengar ustaz dekat tangga depan tu tuan-puan sekalian bercakap macam ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Astaghfirullahalazim. Jadi Ustazah ni walaupun tengah live ni rasa cuak juga, apa benda tu kat bawah tu. Ya, bila Ustaz cakap macam tu. Okey, lepas tu Ustaz pun nampak Ustaz naik. Ya, Ustaz naik. Sebab Ustaz duduk ni tuan-puan berdepan dengan tangga. Ya, jadi Ustaz naik. Ustazah pun okey, dah dekat nak pukul 7 dah. Ustaz pun landing lah. Maknanya okey, terima kasih semua kan. Lepas tu Ustazah pun, Ustaz duduk kat kursi sebelah ni tuan-puan. Ustazah belum habis live lagi, Ustaz duduk dah. Okey, lepas tu Ustazah pun bila dah habis tutup,
Ustazah pandang je pada ustaz, sebenarnya nak cakap tadi kan, nak cakap apa? Okey bang, Alhamdulillah, selesai dah semua, nak cakap macam tu kan. Tapi ustaz dah menunggu. Ya, ustazah pandang je ustaz kata apa? Astaghfirullahalazim. Jadi ustazah tu jadi terkejut. Kenapa? Ya kenapa pula astaghfirullahalazim? Tengok pada gaya dan sebagainya. Ustaz pun kata, bang kenapa bang? Ya, ustaz kata, ya Allah, tengok tak berapa banyak makanan yang ada kat bawah. Berapa banyak makanan yang ada kat bawah. Kita ni membazir. Ya, kita dah jadi membazir. Ustaz memang membazir, kepantangan besar dia lah. Ya. Jadi ustazah ni daripada pagi sampai ke petang kat sini memang tak ambil tahu dah hal dapur tu tuan puan sekalian, sebab dengar masa sahur tu, sebab ada banyak lagi ada makanan lebih, jadi memang dah cakap dah kita akan panaskan je makanan tu untuk buka puasa esok. Ya, dah cakap macam tu lah, nak buka puasa nanti panas je. Cuma petang tu yang saya ingat ustazah cakap dengan ustaz, dia kata, bang, kita ni makan makanan yang dipanaskan saja, boleh tak nak order, nak minta ada seorang sahabat kat restoran tu, ya, buat seko ikan je, masak 3 rasa. Ya, sebabnya ustazah kata, ya, sebab ustazah memang ada masalah dengan perut sikit sahabat-sahabat ya, jadi tak naklah nanti apa, mudah sikit perut kan, ya, makan panas-panaskan tu. Jadi ustazah ni beli ikan tadi tuan puan, tapi dalam masa yang sama rupanya di rumah juga bibik pun masak. Jadi berkumpul. Lepas tu ada orang bagi makanan. So makanan tu berkumpul kat atas meja. Ustaz punya marah sahabat-sahabat. Ya. Cuba bayang bila kita ni teruja nak bagi tahu dah Alhamdulillah selesai dah. Kita kan penat daripada pagi sampai petang kan. Penat juga benda-benda ni tuan puan. Tapi tengok benda tu tak jadi seperti mana yang ustazah nak. Tiba-tiba ustaz ngadap ustazah dengan kata astaghfirullahalazim innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin. Bayang. Rasa macam mana? Ya? Dan ustazah macam terpinggir-pinggir, ya Allah, banyak ke kat bawah tu? Ya banyak ke? Kan rupanya memang banyak. Orang hantar lagi apa lagi, subhanallah. Terasa merajuk tuan-puan, rasa merajuk dengan suami. Ya, rasa macam nak merajuk lah. Rasa nak merajuk sangat, ya Allah. Ya, rasa macam bukan salah ustazah pun. Rasa macam tu lah. Lepas tu senyap je bila buka puasa, tak bercakap. Ustazah ni manusia biasa, pandai agak merajuk, senyap. Tapi lepas pada solat maghrib tu tuan puan sekalian, solat maghrib pun solat dengan anak lelaki-lelaki. Ya, solat cepat-cepat. Sebab nak sembahyang dengan anak lelaki-lelaki, tak nak solat dengan ustaz, merajuk. Tapi lepas solat maghrib tu tuan puan sekalian, hati ni berkata, Alhamdulillah Allah mentarbiah aku. Allah tak nak bagi aku merasa berjasa. Allah tak nak bagi aku merasa berbudi. Allah tak nak bagi aku merasa mulia. Sebaik saja habis segala program, aku disambut dengan lafaz Astaghfirullahalazim. Aku adalah manusia biasa yang penuh dengan kelemahan. Kita pandang belah kanan, terlupa tengok belah kiri. Kita pandang belah atas, terabai belah bawah. Kita manusia biasa. Allah mendidik kita. Jangan fikir berjasa. Jangan rasa diri kita mulia. Jangan rasa diri kita berharga. Tengok kesalahan kita banyak, kecuaian kita banyak, kesilapan kita banyak. Lalu mohonlah untuk menjadi ahli taubah. Langsung baik balik dengan ustaz. Terus tak ada nak panjang-panjang cerita. Subhanallah, Allah sedang mentarbiah kita, Allah mendidik kita. Kalau tak tuan-puan, penat kita semata-mata penat. Kalau Allah tak nak terima apa yang kita buat, penat saja. Akhirat tak dapat apa-apa. Allah nak didik. Jangan tengok yang zahir je benda yang kamu buat. Jangan tengok penat lelah zahir kamu je. Hati kamu. Jangan rasa berjasa. Jangan rasa berharga. Jangan rasa kamu ni bernilai sangat. Tak ada apa pun. Ya, kamu ni yang layaknya apa dia? Perkataan apa? Astaghfirullahalazim. Allahumma ja'alna min ahli taubah. Allahumma ja'alna minat tawabin. Wa ja'alna minal mutatahhirin. Wa ja'alna min ibadikas salihin. Jadi demikianlah sahabat-sahabat. Allah yang maha baik sentiasa mentarbiah kita. Dengan apa saja yang berlaku di keliling kita. Ya, sebab itu bergantunglah dengan rahmat Allah, keampunan Allah, Allah yang maha baik.
Sekadar itu sahaja dulu sahabat-sahabat sekalian. InsyaAllah kita bertemu pada pagi esok, kuliah terakhir untuk mihrab Ramadan, dan insyaAllah pada 1 Syawal kita akan ada mihrab Syawal beserta dengan takbir yang telah kita rakam lebih awal, takbir tersebut daripada anak-anak tahfiz Madinatul Huffaz. Jadi sahabat-sahabat boleh pastikan juga pada pagi tu pasang sajalah Facebook page Ustazah tu. Ustazah dan Dr. Azhar akan berikan sedikit tausiah pengisian ringkas untuk mihrab Syawal, dan boleh ikuti takbir dengan anak-anak tahfiz Madinatul Huffaz. Jazakumullah khairan kathira, jazakumullah khairan kathira, jazakumullah khairan kathira. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang yang bersedekah, baik laki-laki maupun perempuan, dan meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik, akan dilipat gandakan balasannya bagi mereka, dan mereka akan mendapat pahala yang mulia. Sahabat-sahabat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari bersama-sama dengan Ustazah Nurhafizah Musa, kita mengikuti perkembangan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ustazah suka untuk menukilkan kata-kata daripada almarhum Tan Sri Muhammad Ali Hashim. Kata beliau, kefahaman wakaf untuk mati perlu diubah kepada wakaf untuk hidup. Ya benar tuan-puan sekalian, wakaf tuan-tuan dan puan-puan kepada pembangunan fasa kedua Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz bukan semata-mata wakaf untuk mati, bahkan wakaf untuk hidup. Masya Allah, wakaf kita tuan-puan sekalian akan menghidupkan insya-Allah generasi Al-Quran, generasi yang faham Al-Quran, generasi yang beramal dan berakhlak dengan Al-Quran. Masya Allah, wakaf kita akan menghidupkan masa depan untuk agama Allah ini insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita melihat bagaimana hebatnya isteri Sultan Imaduddin Zinki, iaitu Zamrud Khatun, yang telah membangunkan Madrasah Al-Khatuniyah Al-Baraniyah pada tahun 526 Hijrah sebagai jihad ilmu yang telah dilakukan. Begitu juga isteri Sultan Nuruddin Zinki telah membangunkan Madrasah Al-Khatuniyah Al-Jawaniyah pada tahun 628 Hijrah. Mereka rata-ratanya tuan-puan sekalian merupakan contoh wanita-wanita muslimah salihah yang mencintai ilmu dan ulama. Begitu juga Rabi'ah Khatun, Khadijah Khatun daripada keluarga Ayyubiyah. Demikian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagaimana hebatnya Fatimah binti Muhammad Al-Fahri yang berasal daripada Andalusia, yang memainkan peranan yang besar dalam mengembangkan Masjid Al-Qarawiyyin di Fez, dan sekarang muncul sebagai Universiti Qarawiyun di Morocco, iaitu universiti pertama dalam dunia Islam. Masya Allah tuan-puan sekalian, mereka adalah muslimah yang bersama-sama dalam jihad ilmu. Tuan-puan lihatlah bangunan fasa kedua kompleks Madinatul Huffaz ini tuan-puan sekalian, yang merupakan ladang amal kita semua, yang merupakan tempat untuk kita menyatakan bahawa kita nak terlibat dengan jihad ilmu, dengan jihad pendidikan tuan-puan sekalian. Marilah bersama-sama dengan kami untuk membangunkan fasa kedua pembangunan Madinatul Huffaz ini tuan-puan sekalian, yang Ustazah sangat berharap, kami semua sangat berharap agar Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz komplek fasa yang kedua ini dapat disiapkan menjelang akhir tahun 2021 ini insya-Allah, supaya nanti insya-Allah pelajar-pelajar baru boleh mendaftar untuk memasuki tingkatan 1 tahun 2022. Kami tuan-puan sekalian menghadapi kekangan tempat di mana fasa yang pertama sudah maksima tuan-puan. Seramai 180 orang belajar di sana lengkap dengan asrama. Alhamdulillah, kita telah pun melahirkan ratusan pelajar-pelajar tuan-puan sekalian sepanjang 5 tahun kita beroperasi. Mudah-mudahan sahabat-sahabat sekalian
ya pada bulan Ramadan yang penuh keberkatan ini, bahawa Madinatul Huffaz fasa yang kedua adalah merupakan ladang amal kita bersama, ladang jariah kita bersama. Mari tuan-puan, sedikit lagi untuk siap madrasah ini. Ya, sikit lagi nak siap. Ya tuan-puan, fasa yang kedua ini, tuan-puan boleh lihat progresnya. Tidak ada apa yang kami rahsiakan. Bahkan datanglah, ya lewatilah, melintaslah di hadapan tapak pembangunan ini. Di Lembah Melewar, Gombak tuan-puan sekalian, Kuala Lumpur. Lihat sendiri tuan-puan progresnya daripada hari ke hari. Masya Allah, Alhamdulillah. Ia sangat memberangsangkan, sangat memuaskan. Namun kami takut dan bimbang tuan-puan, sekiranya ya isu kos menyebabkan ia tergendala, maka marilah bersama-sama dengan kami tuan-puan sekalian. Kita mungkin tidak dapat secara individu untuk melahirkan, mengasaskan sebuah institusi, tapi sekarang kita melahirkan, membangunkannya secara bersama-sama. Institusi pendidikan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz, di mana tuan-puan di sini penekanan kami adalah Madrasah Tahfiz Khadimul Ummah. Ia siap untuk melahirkan insya-Allah anak-anak generasi yang akan berkhidmat kepada ummah. Generasi Al-Quran, generasi Qurani, generasi Rabbani, yang insya-Allah mudah-mudahan dengan sokongan daripada doa tuan-tuan dan puan-puan semua, anak-anak ini terbina dan terbentuk menjadi hamba Allah yang dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ustazah mewakili warga tahfiz Madinatul Huffaz mengucapkan jutaan terima kasih atas keprihatinan, kasih sayang yang telah memberikan sumbangan kepada kami. Sesungguhnya Nabi SAW adalah insan yang sangat dermawan. Pada bulan Ramadan tuan-puan sekalian, Nabi lebih-lebih lagi amat dermawan seperti mana angin yang bertiup. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai.
wujud ada, tidak mensia-siakan segala yang kau persembah karenanya. Disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah seorang. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa.